Baik, hadirin dan hadirat. Nah, sekarang kita masuk ke bab jenis-jenis tauhid. Kalau kata tauhid diambil dari perkataan wahid yang artinya satu atau esa, maka tauhid pula maknanya mengesakan. Baru-baru ini Ustaz mengajar student Ustaz di Perlis ilmu takhrij hadis. Takhrij, Ustaz kata menurut bahasa, takhrij ini berasal dari kata kharaja. Apa makna kharaja? Wahai ahli kelab bahasa Arab, apa makna kharaja? Keluar. Lawannya dakhala, masuk. Bahasa Arab, bila majoriti dalam bahasa Arab kata kerjanya 3 huruf, tapi bila jadi 4 atau 5 maknanya ada penambahan, itu namanya mazid. Mazid itu ziyadah, tambah. Setiap penambahan dia membawa makna yang lain atau tersendiri. Ustaz buat contoh. Bila huruf yang di tengahnya didabelkan, seperti kharaja menjadi kharraja, ada sabdu, maknanya kan double R, ra. Kharaja maknanya keluar, kharraja mengeluarkan. Kharaja fi'il lazim, kharraja fi'il muta'addi. Lazim ini maknanya dia buat sendiri, muta'addi dia kena buat atau dia membuat. Dengan kata lain, muta'addi memerlukan objek. Umpamanya, kharaja Nik Yusuf minal bait. Nik Yusuf keluar dari rumah itu. Keluar. Kalau akhraja Abdullah Nik Yusuf minal bait, Abdullah mengeluarkan Nik Yusuf dari rumah itu. Mengeluarkan. Jadi takhrij itu dia dari kata kharraja, mengeluarkan hadis. Berdasarkan apa? Akhirnya hadis itu sahih. Setelah dikeluarkan, dianalisa, dia dhaif, dikeluarkan daripada kelompoknya sehingga dihukumkan hadis itu sahih ke dhaif ke mardhu' ke dan lain-lain. Baik, Ustaz hendak menyamakan istilah takhrij, mengeluarkan, dengan tauhid, wahid, satu. Kalau wahada jadi apa? Menyatukan, mengesakan, itu lebih popular. Wahid, satu. Wahada, yuwahidu, tauhid, macam takhrij. Fassara, yufassiru, fasara, lain dengan fassara, double sin. Fassara jadi tafsir, menafsirkan, menginterpretasi. Jawad, elok. Jawada, mengelokkan. Dari jawada muncullah ilmu tajwid, mengelokkan bacaan. Dapat faham? Tajwid, ilmu tajwid. Tafsir, ilmu tafsir. Tauhid bukan dari wahid tapi wahada, mengesakan. Siapa yang kita esakan? Allah. Muncul kata tauhid. Dapat faham? Ustaz suka kita faham biar perlahan-perlahan. Betul tak? Asal kita boleh faham, jangan kita nak cari lembarannya. Betul tak? Tapi kita tak nafikan juga lah perlunya kita berpindah. Tapi biar faham satu. Sebab ini asas untuk membolehkan kita faham yang akan datang. Nah, dari sudut bahasa tauhid, dari kata wahada yuwahidu, tauhid yang maknanya mengesakan. Nah, dan karena kita dituntut mengesakan Allah dari berbagai aspek, dari berbagai sudut, dari berbagai segi, iaitu aspek zatnya, aspek perbuatannya, aspek nama dan sifat-sifatnya, aspek ibadat kepadanya, maka ulama akidah membahagikan tauhid kepada 3 jenis. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, betul tak Allah itu
perlu ditauhidkan dari semua aspek. Betul tak? Dia tidak ada sekutu dari semua segi. Dari zatnya, dari perbuatannya, dari sifatnya, dari namanya, dari ibadat kepadanya. Dia tak boleh disekutukan dalam semua aspek. Kalau apa yang dia buat beza dengan apa yang kita buat. Kalau dia ada sifat hidup, yes, kita ada sifat hidup juga, tapi tak sama sifat hidup yang ada di sisinya dengan hidup yang ada di sisi kita. Kita ada ilmu juga, Allah ada ilmu. Sama tak ilmu kita dengan ilmu Allah? Itu maknanya beza dalam semua. Apalagi zatnya. Itu sebabnya nanti lawan tauhid adalah syirik. Syirik juga ada bermacam. Ada syirik sifat, ada syirik sifat, ada syirik ibadat, ada syirik perbuatan, ada syirik macam itu jadinya. Sebab syirik menyengutukan, menduakan. Itu adalah lawan dari tauhid. Nah, bapa-bapa dan ibu-ibu, kalau kita pernah dengar, jika disenaraikan semua dosa besar, dosa apa yang paling berbahaya sehingga Allah tidak mahu mengampuninya? Syirik. Di situ kita dapat suatu kesimpulan tersirat. Oh, kalau begitu tauhidlah sesuatu yang paling tinggi nilainya. Betul tak? Sebab tauhid lawan dari syirik. Dengan ada tauhid garanti masuk syurga. Apa maknanya? Maknanya bila ada syirik jangan harap nak masuk syurga. Itu sebabnya Ustaz selalu berpesan pada orang yang ditimpa sakit kronik, pergi ke doktor, sudah di x-ray, di scan, macam-macam lah lagi, melalui tradisional juga tak sembuh. Jangan sampai hilang pertimbangan sehingga mendatangi bomo-bomo yang menggunakan unsur-unsur khurafat, syirik, tilik, tenung, tangkal, semah. Betul tak? Sebab andai kata berakhir dalam rawatan tersebut, oh, bahaya. Tidak bermakna tak perlu berobat. Berobatlah. Bomo pun tak mengapa. Sebab ada bomo menggunakan ayat Quran, herba, boleh semua. Tapi jangan sampai terjebak dalam dunia syirik. Setengah-setengah bomo kadang-kadang dia tahu sebelum kita datang apa nama kita, di mana kita tinggal. Semuanya ini ada unsur-unsur syirik. Sebab kita punya karin, syaitan pengiring, dia terlebih dahulu beri informasi, maklumat kepada karin syaitan pengiring bomo. Dia telah beri maklumat. Lalu karin milik bomo akan bisikkan, si fulan yang datang itu namanya Anu, dia datang dari kawasan itu, anaknya sekian, dan kerjanya suaminya di situ. Kita pula begitu bomo dah sebut begitu, padahal first time datang, oh, teror sungguh bomo. Lihat, kita dalam tipuan. Betul tak? Padahal ini permainan syaitan. Kalau ada akidah tak timbul, kita akan, nah, bukan saja kita recommend pula. Oh, awak tak tahu tak? Bomo yang paling teror. First time datang dia dah tahu segala-galanya. Subhanallah. Kita recommend pula. Nah, bertambah-tambah kita dosa. Dapat faham tak? Ini yang Ustaz maksudkan. Bila ada akidah, jalan lurus tak? Tak sama dengan orang yang tangan di bawah, kaki di atas tadi. Itu yang kita sebut mula-mula tadi. Tak sama. Sebab jahil. Kalau kita sebut jahil, mereka marah. Betul tak? Tapi sebenarnya jahil. Dan syaitan paling suka dengan orang yang jahil. Sebab dia tidak ada alat untuk menangkis. Tapi bila kita pernah dengar, oh, begitu rupanya.